rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilham malaikatal mukarramin. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyina bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jamil bil 'afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkur wa tazkira wal naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasu ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati wal rasul wa dalala ila khair thumma nahjasa mithla ma nawahu ahluna wa aba'una salihun wa la siyama aba'una salih min as-sadat abi alawi anna Allah yadkhulu niyatina fi niyatihim وأعمالنا في عمل ومقاصد في مقاصد على هذه النية وكل النبي الصالح وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين رب العالمين. Alhamdulillah, syukur kita sama-sama kita dapat mengerjakan sembahyang maghrib bagaimana insya-Allah bagi menunggukan waktu isya. Marilah kita mendengar sikit kupasan ataupun kata-kata mutiara daripada orang-orang saleh atau membaca kitab mereka. Mudah-mudahan hati kita lebih cenderung untuk melakukan ibadah. Amin rabbal alamin. Waqala Rasulullah SAW tuba liman tala umru wa amaluhu. Kata Rasulullah, berbahagialah orang yang dipanjangkan usianya dan usianya yang panjang, dia dapat melakukan amal-amal yang baik insya-Allah. Dan sebaliknya celakalah Allah yang panjangkan usianya dalam usia yang panjang, dia tidak dapat melakukan amal-amal yang baik kepada agama, maka orang ini kata orang yang celaka dikatakan. Dan insya-Allah pada kali ini kita akan menceritakan tentang menerangkan tentang perihal qada dan qadar, yakni ketentuan dan ketetapan Allah Taala. Maka dalam kitab ini Imam Haddad dalam kitab Petunjuk Tarikat Kajian Akhirat menceritakan merdai akan takdir Tuhan, hendaklah kita redha. Apa makna qada? Qada dan qadar ialah ketentuan daripada Allah Taala yang telah ditentukan daripada azali lagi, dan ia berdasarkan daripada ilmunya yang telah ditetapkannya ke atas hamba-hambanya ataupun di bawah takdirannya Allah Ta'ala. Maka dia berazali lagi dikatakan. Dan dalam kitab lain menceritakan dan kita sungguhnya qada dan qadar ini, qadar maka terbalilah ia pada dua dikatakan, yakni mubram dan ta'alliq dikatakan. Apa ni qadar mubram? Mubram maka benda tu memang dah tetap dah, tak boleh nak diubah sekali lagi. Ta'liq, qadar ta'liq, yakni benda tu boleh berubah dengan sebab kita memohon sesuatu dihindarkan dengan perbuatan tadi kan, maka kita terkeluar daripada, maksudnya daripada keadaan yang tidak baik pergi kepada takdir yang baik. Ini dia katakan tadi. Dan kata Imam Haddad mengatakan, dan naklah hendak anda, yakni kita redha dengan takdir Allah Ta'ala, kerana redha dengan takdir itu adalah semulia-mulia buah sifat mahabbah, yakni kecintaan kita, dan makrifah, yakni pengenalan kepada Allah Ta'ala. Dan memanglah wajar akan si pecinta itu merelai perbuatan siapa yang dicintai. Biarlah manusia biarlah, yakni perkara itu kadang-kadang benda yang kita redha tu ada masanya pahit dan ada masanya manis, kita meninggalkan dia dan itu. Dengan sebab itu Rasulullah dalam satu hadis mengatakan, man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i falyaltamis rabban siwa'i. Apa kata Rasulullah dalam satu hadis kursi mengatakan, sesiapa yang tidak redha
dengan tidak rela. Maka siapa yang tidak rela dengan takdirku, kata Allah Ta'ala, dan tidak bersabar atas bala yang kutimpakan ke atasnya, maka pergilah ia cari Tuhan selain aku, kata Allah Ta'ala. Kalau kita tak sanggup, maksudnya kalau orang kata tak apa, kalau kau tak sudah aku, carilah Tuhan selain daripada aku, dia kata. Maksudnya beri samparan kepada kita. Dengan sebab itu maksudnya macam orang tak qadar mubram. Maksudnya benda tu memang tidak bolehnya. Maksudnya perempuan boleh melahirkan anak, maksudnya, dan sebagainya. Tapi kalau takdir mu'allim, maksudnya takdir itu Allah Ta'ala tentukan, tapi dengan sebab kita melakukan sesuatu, maka ia terkeluar. Dalam kisah Nabi Allah Daud AS, dalam kisah dia kan, dalam kisah itu menceritakan malaikat Jibril datang melihat seorang dia kata malaikat Jibril kepada Nabi Daud, ya Nabi Allah Daud, maka si fulan ini umurnya lebih kurang 6 hari lagi dah. Maksudnya dalam pandangan aku, dalam catatan aku, maka manusia ni dapatnya bersama-sama kan umur dia ada lebih 6 hari lagi dah. Selepas itu aku akan ambil, maksudnya takdir telah menentukan atasnya. Selepas pada 6 hari itu, Nabi Allah Daud melihat orang ni ada lagi, bertambah sihat lagi atas orang yang tadi kan. Maka dia apa? Nabi Daud kan datang pula Jibril, malaikat dia bertemu dengan dia. Maka dia kata, ya Jibril, hari kau cakap si fulan, maksudnya umur dia sudah tinggal 6 hari, tetapi dia sudah melebihi. Malah aku tengok dia lebih sihat daripada yang sebelumnya, dia katakan. Dia kata memang benar, dia katakan pada tarikh yang aku nak ambil nyawa tadiku, maka dia keluar dalam perjalanan, dia telah melakukan sedekah. Dan dalam kitab lain mengatakan dia menyambungkan silaturahim. Dalam ada mengatakan dia mengeluarkan sedekah kepada fakir miskin yang ada di perjalanan. Dan ada mengatakan ia menyambungkan silaturahim kerabat-kerabat dia yang jauh. Dia pergi berjalan kan, menyambungkan. Dengan sebab itu Allah Ta'ala tambahkan usia dia bertambah lagi, naik daripada 10 tahun ke 20 tahun. Patutnya tinggal 6 hari lagi, dia kata itu kan. Maka dengan sebab perbuatan tadi itu, Allah Ta'ala panjangkan. Ini maksudnya itu. Sebab itu Imam Ghazali dia katakan pentingnya doa kita ni, sepatutnya pentingnya kita melakukan sedekah. Sesungguhnya sedekah itu ataupun doa dan sebagainya tamna'u menutupi akan 70 pintu-pintu bala. Dia katakan sini, hanya kan as-sadaqah tamna'u 70 al-bab, maksudnya terhilang ataupun tertepis dia di atas dia daripada segala pintu-pintu yang celaka katanya, maka tertolak, maka dialihkan dengan sebab dia doa tadi itu. Begitu juga kisah Sayyidina Umar Khattab. Pada satu ketika dia masuk pada satu kawasan itu dilanda wabak. Tapi sebelum nak masuk tu, maksudnya kenapa mereka di sini? Maka ada mengatakan, maka jangan kamu masuk, ya Sayyidina ayah murid di situ telah dilanda wabak. Maka selama pun mengalih kata, aku mengalih daripada takdir buruk kepada takdir yang baik. Itu juga. Dan juga dalam kisah Sayyidina Umar Khattab mengatakan ada seorang pencuri ditangkap, maka dihukum atas dia katakan. Maka dia kata, kenapa kau mencuri? Dia katakan, takdir telah menentukan aku melakukan ini. Allah Ta'ala telah mentakdirkan aku. Maka saya mengatakan hukum atas orang ni, beri dia sebat 30 kali dan putus pancung ataupun tangan dia tadi. Maka dia pun proteslah, kenapa kau lakukan aku begini, berkejam kau melakukan hukum, cukuplah dengan ini, dia katakan. Dia kata, pertama kau mencuri itu dengan sebab aku potong tangan kau. Yang kedua, sebatan tadi itu engkau menuduh Allah Ta'ala tidak baik. Padahal Allah Ta'ala beri kamu pilihan, tetapi kamu tidak memilih yang baik tadi kan. Takdir memang ada. Maksudnya Allah beri pilih mana yang baik, itu maksudnya. Makanya kamu menyalahkan Allah Ta'ala, maka dengan sebab hukum atas, maka tersadarlah orang tadi itu. Makanya jangan kita menyalahkan takdir, maka kita boleh mengelak diri daripada itu. Tapi kalau yang mubram, memang tak boleh datang. Apa dikatakan? Benda yang tidak boleh nak dielakkan lagi. Jodoh. Mana kita boleh tak kita nak cari jodoh yang baik? Takkan kita dah tahu si fulan, kita nak pergi juga mengira diri kita menjadi jodoh dengan dia.
Maksudnya pilihlah kan jodoh kamu daripada kalangan yang baik, dan katakan. Ini dia katakan kisah tadi kan. Dan kebanyaklah kisah-kisah yang menceritakan tentang tadi. Maka dia kata lagi, dan hendaklah anda redha dengan takdir Allah Ta'ala, kerana redha dengan takdir itu ada semula-mula buah sifat mahabbah, yakni kecintaan dan makrifah, yakni makrifah Allah. Memanglah wajar si pecinta itu merelai perbuatan siapa yang dicintainya, biarlah dia manis ataupun pahit, sesuai dengan bunyi hadis yang kita sebutkan tadi, hadis kursi, man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i falyastamis rabban siwa'i. Siapa yang tidak rela, siapa yang tidak rela dengan takdirku, ketentuanku, kata Allah Ta'ala, dan tidak bersabar atas bala yang aku kenakan atas dia, maka ku timpakan ke atasnya, maka pergilah ia tidak rela apa yang bala yang aku timpakan ke atas dia, maka Allah pergilah kau cari Tuhan selain. Dan kadang-kadang kita ni diberi nikmat, kita tak tahu adakah itu bala ataupun nikmat dengan-dengan. Contohnya, orang tak pernah kena kesusahan atas dia, rezeki dia mewah, tak pernah kesakit, tak semayang pun tak ada, dia dapat sihat, maka itu adalah bala atas dia. Maksudnya bala orang ni, bala ulumul istijraj atas dia, atas Allah Ta'ala memurahkan tanpa dia kesalahan maksudnya. Dengan sebab itu para ulama mengatakan, naklah kamu sentiasa berdoa, doa ya Allah Ta'ala, jauhkan aku daripada diistijrajkan, dimurahkan daripada perkara-perkara yang aku tak sadar bahawa aku sedang dimurahkan, diistijrajkan oleh-Mu ya Allah Ta'ala. Ini dia katakan kita jauh, kita tak semayang, kita rasa alhamdulillah tak ada benda penyakit, kita tak pergi buat apa, tak bersedekah, tak apa, kata tenang, duit masuk, apa semua tenang. Tapi rupanya inilah bala atas yang Allah Ta'ala beri istirahat, hukuman istirahat. Maka ini yang paling ditakuti oleh orang-orang saleh, istirahat atas mereka tadi itu dikatakan. Dan apa lagi kata Rasulullah? Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum faman radiyallahu faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu sakhtun. Sesungguhnya Allah jika mencintai sesuatu kaum, maka ia ditimpakan mereka akannya bala, kata Allah dalam hadis ini. Maka barang siapa yang rela, Allah Ta'ala akan merelakannya, yakni ujian tadi itu. Dan barang siapa yang bersungut, maka Allah pun bersungut ke atasnya. Maksudnya kita ni, Allah tu bersangka atas hamba kita. Kalau kita bersangka baik kata Allah Ta'ala, maka baiklah. Kalau kita rasa buruk, buruklah yang akan dapat di masa ini. Hendaklah kamu bersangka baik atas apa yang Allah Ta'ala kenakan atas diri kamu ni, dikatakan itu. Ini hendaklah kita bersangka baik, jangan kita mencemooh maksudnya. Makanya tidak salah atas kita mencemooh, tetapi jangan keterlaluan atas kita. Cukup dengan kita mengulangkan bila kena musibah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kepada sesuatu apa yang kita ada, Allah Ta'ala akan kembali kepada Allah Ta'ala. Maka kita sebagai itu, naklah kita jadi bersabar atas ujian tadi itu dikatakan. Itu sebab saya pernah sebut kisah kan, kisah bagaimana seorang suami isteri. Pernah sebut kisah ni kan, tak apa kita ulang balik. Kisah hari ulang tahun isteri dia. Hari ulang tahun isteri dia. Maka suami dia kata kepada isteri dia, mana dia? Suami dia orang soleh, isteri dia pun orang solehah. Jadi apa dia kata dalam kisah tu? Hari ini saya jadi awak, apa yang awak minta, insya-Allah saya akan tunaikan. Kalau benda tu punya, betul lah bang, nak tunaikan saya punya apa jadi saya ni. Betul lah. Apa yang awak minta? Dia katakan, saya minta awak lepaskan saya, ceraikan saya. Maksudnya dia minta diceraikan atas isteri suami dia minta cerai. Maka terperanjatlah akan si suami tadi mendengar permintaan isteri tadi dekat. Betul awak minta ni, dia kata. Kalau itu dia kata, awak kata apa semua? Saya minta ni, dia katakan. Kalau begitu bagi saya tunggu sekejap lah. Saya berfikir kata apa, saya ruang dia kata. Bagi saya nak keluar sekejap, saya nak tengoklah pemikir tu benda tadi kan. Dia pun keluar. Bila keluar, dalam keluar tadi,
dia pun kena langgar, tapi taklah cedera sangat kan, langgar motor begitulah, terjatuh ke sana. Bila isteri dengar, baru dia kata, saya tarik balik apa yang disebut tadi. Kenapa dia katakan? Semasa dia katakan sesungguhnya orang saleh itu akan Allah Ta'ala berikan ujian ke atas dia. Tetapi sepanjang kami hidup bersama, saya hidup bersama, mulai saya akad nikah, kabul semua, saya tidak pernah tengok awak diuji. Sehat awak semua ada, semuanya tidak ada benda nafsu, benda yang cacat atas diri awak. Rezeki melimpah apa semua. Tapi saya tak maksud kena kan? Sesungguhnya Allah Ta'ala akan menguji akan hamba. Jadi aku jadi risau, katakan isteri kata, aku tengok kau ni tak pernah uji, penyakit pun tak ada, apa pun tak ada. Jadi dengan sebab itu, begitu barulah aku tahu engkau ni mendapat ujian sebenarnya. Engkau lelaki yang solehah. Maksud mencerita bagaimana isteri dia yang solehah, sampai begitu sekali dia memandang hal keadaan bagaimana suami dia. Suami aku gini sembahyang tapi tak pernah nampak ujian yang dikena ke atas dia. Maksudnya balik kena ni barulah dengan. Maksudnya dalam kesadaran yakni mendamparkan ujian Allah Ta'ala, yakni mengharapkan ujian Allah Ta'ala. Tapi kalau kita macam mana nak kena ujian begitu kan? Ya. Dan apa lagi dikatakan sini? Jadi itulah dikatakan, inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu sakhtu. Sesungguhnya Allah jika mencintai sesuatu kaum, maka ditimpakan mereka bala, yakni ujian. Maka barang siapa yang rela, yakni terima dengan senang hati akan apa yang Allah Ta'ala akan merelakannya, dan barang siapa yang bersungut, Allah Ta'ala akan bersungut kepadanya, dia kata. Dan naklah kita sebut tadi, kita naklah bersangka baik atas apa yang Allah Ta'ala kenakan atas diri kita kan. Ada kebaikan dengan atas apa yang dikatakan tu. Macam tu. Dan apa lagi dikatakan? Tegasnya yang wajib atasmu wahai orang mukmin, naklah anda mengetahui dan mempercayai bahawa Allah Ta'ala itulah yang sangat memberi petunjuk dan menyesatkan. Kata Imam Haddad, Allah Ta'ala yang memberi petunjuk dan Allah Ta'ala juga yang menyesatkan. Kita kena beriman dengan perkara itu. Dan hendaklah kita jangan bawa diri kita atas. Maksudnya segala benda itu atas Allah Ta'ala yang menentukan, atas kita kan. Tegasnya wajib atasmu, wajib ni nak kita percaya kan, beriman. Wahai orang mukmin, wahai orang-orang yang beriman, kata, hendaklah anda mengetahui dan mempercayai bahawa Allah Ta'ala itulah yang memberi petunjuk, dan juga ia juga Allah Ta'ala dan akan menyesatkan sesuatu. Dan Allah Ta'ala juga lah mencelakakan dan juga membahagiakan, dan mendekatkan dan menjauhkan, mendekatkan diri Allah dan menjauhkan diri Allah Ta'ala, dan merendahkan dan meninggikan. Dan juga Allah Ta'ala juga yang memberi manfaat, dan juga Allah Ta'ala juga lah yang berkuasa memberi bahaya ke atas sesuatu tadi itu. Ini dikatakan, jika anda sudah mengetahui semua ini, kata Imam Haddad, serta mempercayainya dengan benar-benar dengan yakin, maka yang wajib atasmu, naklah kamu tidak menentang atas segala yang Allah Ta'ala timpakan atasmu. Dah kita dah pegang tadi tu. Allah Ta'ala yang hidayah, Allah Ta'ala yang menyesatkan, Allah Ta'ala yang beri bahagia, Allah Ta'ala yang beri cedera, Allah Ta'ala yang meninggikan, Allah. Kalau kita dah pegang percaya juga, maka janganlah kita protes apa yang Allah Ta'ala tentukan. Tetapi sebagai kita, naklah kita melaksanakan segala perintahnya, kita laksanakan. Kemudian ketentuan tu bukan hak kita, maksudnya kan kita katakan. Itu dalam kata-kata orang saleh juga lah dia katakan, seandainya kalau Allah Ta'ala nak hantar semua makhluk ni, ciptaan dia, masuk ke dalam neraka, maksudnya kita tak boleh salah kepada Allah Ta'ala. Itu kehendak dia, bukan kehendak kita. Tetapi dalam masa yang sama, Allah Ta'ala janji barang siapa yang melakukan kebaikan, maka aku janjikan nikmat, dan maka aku janjikan azab. Maksudnya pilihan atas kita tadi itu. Maksudnya dia kata kat sini. Dan jika anda sudah mengetahui semua ini serta mempercayai, maka yang wajib atasmu, tidaklah kamu menentang atas segala sesuatu daripada perbuatan yang Allah Ta'ala terhadap kita ataupun hamba tadi, ataupun sesuatu tadi itu katakan, baik yang zahir maupun yang batin. Ini dia katakan.
Caranya menentang, bukan berkata-kata Imam Haddad dalam kitab, caranya menentang ialah bila anda menggunakan lisanmu dengan berkata apa yang telah terjadi ini tiba-tiba berlaku benda dah. Mana secara langsung kita menentang apa yang Allah Ta'ala tentukan kepada kita. Apa lagi dia katakan? Bagaimana boleh terjadi? Semua tu kita soal dalam diri kita. Apa yang telah terjadi? Bagaimana boleh jadi begini? Apa sebabnya sampai jadi begini? Mengapa ini tidak begini? Dan segala-galanya kita persoal. Masa secara tak langsung benda tu kita protes dan dia katakan. Ini dia kata. Dan apa lagi Imam Haddad mengata? Adalah jahil katanya sekali siapa yang menentang Allah Ta'ala pada kerajaannya. Maka dia katakan, makanya orang yang jahil yang menentang apa yang Allah Ta'ala kenakan kerajaannya adalah jahil sekali siapa yang menentang Allah pada kerajaan dan suka mempersoalkan tentang kekuasaannya Allah Ta'ala, padahal dia tahu bahawa Allah Ta'ala satu-satunya yang berkuasa terhadap semua makhluk dan urusannya. Maka terserah kepadanya hukum dan takbir, terserah pada Allah Ta'ala menghukum bagaimana dan takbirnya. Dengan sebab itu kita pernah sebut apabila kita mengatakan radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabi wa rasulullah, aku redha Allah Ta'ala menjadi Tuhan aku, maka aku redha Allah Ta'ala mentadbirkan diri aku ni. Kita kena kerja buat tadi lah, kita kena bawa juga kita. Tetapi andai kata kena musibah apa kena, naklah kita kembali kepada ketentuan yang Allah Ta'ala. Kita sebagai kita melaksanakan segala tanggungjawab perintah kita sebagai hamba-hamba Allah Ta'ala. Ini dikatakan adalah jahil sekali sesiapa yang menentang Allah pada kerajaan dan suka mempersoalkan tentang kekuasaannya. Padahal dia tahu bahawa Allah Ta'ala, dia orang yang tadi yang memproteskan mengetahui bahawa Allah Ta'ala satu-satunya berkuasa terhadap semua makhluknya. Allah Ta'ala yang berkuasa terhadap makhluknya, dia katakan sini. Dan juga segala urusannya dan juga segala urusan-urusannya Allah Ta'ala mengetahui. Terserah kepadanya hukum dan takbirnya, kepadanya Allah Ta'ala. Dan dia melakukan apa yang disukainya. Dia, yakni Allah Ta'ala, melakukan apa yang hendak disukainya, dia katakan. Serta menghukum siapa yang ia mahu. Dan juga Allah Ta'ala juga berkuasa menghukum siapa yang, maksudnya beriman dengan qada dan qadar itu adalah ketentuan segala kali itu. Maksudnya kita jangan aku protes dulu negara. Maksudnya dia mahu dan tiada boleh disoal tentang apa yang ia buat. Nampak kata Imam Haddad, tiada boleh disoal tentang apa yang dia Allah Ta'ala buat. Malah mereka sekalian akan disoal, kita sekalian akan disoal. Maksudnya kita tak soal lah, maka tak boleh. Maksud kita yang akan disoal kan. Maka ini bukan kepada kan, mana dituju kepada orang-orang kafir, orang Yahudi, Nasrani, maka mereka tadi kan. Maka orang-orang ini dituju kepada mereka. Maka itu di sana besok dia tidak maksudkan, ya Allah, kalau aku dah tahu bagaimana keadaan aku begini, maka kembalikanlah aku ke dunia. Aku nak melakukan amal-amal yang beriman kepada, maka tidak ada ruang lagi untuk mereka dibawa, dikeluarkan pada itu kan. Ini dikatakan. Bahkan wajib anda mempercayai bahawa semua perbuatan Allah Ta'ala itu berlaku atas penuh dengan kebijaksanaan. Tiada yang lebih adil daripadanya dan tiada yang lebih utama dan sempurna daripada. Inilah hukum yang redha ataupun rela atas semua perbuatan yang Allah Ta'ala. Ini adalah secara ringkasan yang kami sebutkan di dalam kitab ini, kata Imam saja. Dan nak uraikan mungkin dalam kitab Ihya Ulumuddin dan sebagainya kita ini, maksudnya diceritakan tentang perkara ini, keturunan dari qada dan qadar tadi. Tapi kita naklah kita beriman dengan sebenar. Kenapa? Ia adalah rukun iman yang kena. Mengingkarnya maka jatuh kafir atas kita tadi itu. Ini maksudnya. Jangan kita menafikan tadi. Kita sebagai itu kita dah tahu. Maksudnya kita itu sebab dikatakan, ulama dah katakan, anda kita jatuh pada maksiat, bangun bertaubat lagi, jatuh bangun lagi, sampai dah selagi kita ada hayat, kita nak berusaha jadi mengajak kita diri ke arah kebaikan. Melakukan kesalahan,
bangun dan istighfar, bertaubat, kembali balik, menegak balik perjalanan dari itu. Ini maksudnya. Jangan kita putus asa. Jangan kita melihat kita menyalahkan takdir yang menetapkan pada tadi itu. Tapi pada hakikatnya kita sebut tadi beriman, aku iman, Allah Ta'ala yang boleh memberikan hidayah pada orang itu. Allah Ta'ala juga yang beri menyesatkan atas orang tadi itu. Allah Ta'ala adalah yang beri kesihatan dan kesembuhan, dan segala-galanya semuanya kembali kepada Allah Ta'ala tadi itu. Bagaimana kata itu. Apalagi kata Imam Haddad, adapun bila membicarakan tentang terperincinya, maka segala urusan yang menyentuh dalam dirimu adalah terbagilah ia kepada dua bahagian. Di antaranya apa yang sentiasa atau biasa dilazimi atas dirimu seperti kesihatan dan kekayaan, maka bahagian ini tidak tergambar padanya akan sungutan atas diri kamu, kecuali jika anda membandingkan dengan orang lain melebihimu dalam pemberian. Bila kita tengok kita kurang kemampuan, dia lebih, jadi itu yang kita rasa kita protes, kita tidak usaha tak boleh, berusaha tak juga dapat, maka naklah kita kembali segala tentunya Allah Ta'ala. Kita berusaha, maka Allah Ta'ala yang menentukan tadi itu. Adapun kita ulang balik, adapun bila membicarakan tentang terperincinya, maka segala urusan yang menyentuh dirimu adalah terbagi kepada dua bahagian. Di antaranya katanya apa yang biasa melazimi dirimu seperti kesihatan dan kekayaan. Orang ni sihat, dia tak pernah nampak sakit. Orang ni kaya, dia tak pernah nampak ada katakan. Maka bahagian ini tidak tergambar padanya akan sungutan. Begini, kecuali jika anda memperbandingkan dengan orang lain yang melebihmu dalam pemberian tadi itu. Maksudnya orang ni sihat, pemberian dapat sihat. Jadi begini ya. Bila kita lebihkan, barulah kita terasa benda ni tadi itu anda katakan. Maka yang wajib atasmu ketika itu ialah hendaklah anda redha dengan pembahagian itu untukmu. Bila berlaku begitu, kata Imam Haddad, maka yang wajib atasmu ketika itu berlaku ketika itu orang itu mendapat kelebihan dan apa semua, hendaklah yakni kamu redha atas pembahagian yang Allah Ta'ala berikan ke atas kamu tadi. Kita ulang balik. Maka yang wajib atasmu ketika itu ialah anda redha dengan pembahagian itu untukmu daripada segi kacamata bahawa Allah Ta'ala berbuat apa yang ia sukai dalam kerajaannya Allah Ta'ala. Dikatakan sini. Makanya cukup kemaslah Imam Haddad yang lebih faham pada kita tadi itu katakan sini. Dari segi kacamata bahawa Allah Ta'ala itu berbuat apa yang ia sukainya dalam kerajaannya takbirannya Allah Ta'ala, ataupun dari segi pandangan bahawa Allah Ta'ala memilih untukmu apa yang lebih baik dan yang patut bagi dirimu. Dan inilah cara yang paling sempurna untuk kita menghayati akan redanya ketentuan yang Allah Ta'ala kenakan atas seseorang tadi itu. Di antara lainnya katanya lagi, iaitu apa yang biasanya tiada dilazimi dirimu seperti ditimpa bala bencana, penyakit dan kemiskinan, maka hukumnya haram jika anda bermuka masam kerananya. Allahu Akbar. Bila sampai kita bersungut begitu sangat, maka kata Imam Haddad, maka hukum dia haram, dosa mana kita menyalahkan takdir Allah Ta'ala sampai begitu sekali. Ini dia kata di antaranya yang lain, iaitu apa yang biasanya tiada melazim, maka benda itu jarang berlaku, jarang atas melazimi atas dirimu. Seperti apa? Kamu ditimpa bala bencana, kamu ditimpa penyakit, kamu ditimpa kemiskinan, maka hukumnya haram jika anda bermaksam musuhkan ini berlebihan ini menyalahkan atas takdir tadi itu. Ini menyalahkan tadi itu. Atau mengeluh ataupun tidak mau bersabar atas musibah terdengar. Kadang-kadang kita nak tengok itu, kita tengoklah kan mungkin orang yang ke hospital, kita boleh tengoklah. Aduh, apalah aku dia kena penyakit. Kita tengok macam mana dia mengeluh. Jadi bagaimana peranan kita nak memberi rasa dia tenang sikit supaya dia tidak menyalahkan benda yang kena dia tadi itu. Kejap akan kena garuk, kejap akan kena gini, kejap akan kena ni. Terlanggar sikit pun tak boleh bisa, kena garuk kan.
Jadi hendaklah dia kena rasa bila dia lampiaskan dengan itu, maka hati dia menjadi tenang. Maksudnya bila dia tenang, maksudnya penyakit yang kena tadi itu dapat menghapuskan dosa-dosa kecil dia tadi itu. Tapi kalau dia bersungut, dia tak dapat apa juga. Dah ada penyakit dapat, bersungut lagi mana, maka bertambah lagi atas dia tadi itu. Ini dia kan. Maksudnya saya langsung penyakit tadi mengkafarahkan atas dosa-dosa kecil yang ada pada diri dia tadi itu. Ini yang kita rasa tadi itu. Maksudnya ulang Jadi kata Imam Haddad katakan di antara yang lain, iaitu apa yang biasanya tiada melazimi akan dirimu, seperti ketimpaan atas bala bencana, ketimpaan atas penyakit dan juga kemiskinan, maka hukumnya adalah haram jika anak bermuka masam kerananya. Jadi benda yang kamu kena tadi itu, balak tadi itu, atau kamu mengeluh ataupun tidak mau bersabar atas musibah yang itu, yang paling sempurna yang patut anda lakukan ialah, kata Imam Haddad, naklah kamu redha, terima dengan senang hati. Ya Allah, kamu bukan senang hati dah kan, terima. Makna terima sebagai orang yang beriman, ketentuan itu daripada Allah Ta'ala, maksudnya tadi. Dan takdir itu, dan serahkan perkara itu kepada Allah Ta'ala. Jika ini tidak sanggup maka anda berbuat, maka bersabar sajalah dan jangan banyak difikirkan. Kalau ini pun dia tak nak kita bayangkan, maka bersabar sajalah dengan ujian yang kamu terima. Maka jangan kamu fikirkan yang buat melebihi banyakkan fikir, mesti tak langsung kita tolak menuding jari kepada Allah Ta'ala. Kita takut pada tadi kan, aku dah berubat dah 7 tahun aku kena gini, tak boleh gini, apa lagi semua tadi kan. Ni berusaha tak dapat lagi tadi. Kita kata itu kan. Dan Nabi SAW bersabda, "U'budillahi ta'ala birridha, fa'in lam yastati fa fi sabri ala ma tuqulu khairan katsirun." Sembahlah Allah Ta'ala dengan penuh keredaan, dan jika engkau tidak mampu, maka bersabar atas apa yang engkau bencikan itu, terdapat kebaikan. Mana apa yang kita benci itu, kita bersabar atas pada itu. Benci dengan penyakit, benci dengan, tapi kita kena bersabar, makanya kebaikan yang Allah Ta'ala berikan ke atas itu. Kita ulang balik Sembahlah Allah Ta'ala dengan penuh keredaan, dan jika engkau tidak mampu anda mengapa perkara itu jadikan, maka hendaklah kamu bersabar atas apa? Atas apa yang engkau bencikan timpa ke atas diri kita. Kita tak suka miskin, kita tak suka begini, kita tak suka, kita bencikan perkara itu. Dan maka bersabar atas apa yang engkau bencikan itu, terdapat kebaikan yang banyak, yang Allah Ta'ala sediakan di atas benda yang kita benci tadi itu. Ini maksudnya tadi kan. Betul, maksudnya untuk melampaskan gitulah, supaya hati itu menjadi tenang sikit, tidak bersungut terlalu lama, tidak mengeluh kejap-kejap kan. Dia katakan. Dan kata Imam Haddad, dan tidaklah ia termasuk redha sama sekali apa yang didapati oleh setengah-setengah manusia yang jahil dan bodoh dari ketenteraman hati ketika meninggalkan semua perintah Allah Ta'ala dan membuat semua larangannya, kerana membuat maksiat serta meninggalkan taat memang akan dimurkai Allah Ta'ala. Jadi bagaimana boleh seorang berasa redha terhadap sesuatu yang Tuhan tidak redha? Maksudnya dia tak sembahyang, dia mengadukan, Allah Ta'ala dah tentukan. Allah Ta'ala redha tak ada melakukan perkara tadi kan, dan itu Allah Ta'ala tidak redha perbuatan dia maksiat kepada Allah Ta'ala. Jadi apa kita nak protes itu pula dia kata kan. Kita ulang Tidaklah termasuk redha sama sekali apa yang didapati oleh setengah-setengah manusia yang bodoh, yang jahil, dari ketenteraman hati ketika meninggalkan semua perintah Allah Ta'ala dan membuat semua larangannya. Yakni dia melanggar segala perintah Allah Ta'ala, perintah menunjukkan sembahyang, haji, apa semua, puasa, tapi kepada kedua ibu bapa nak berbakti, tapi ia tidak melaksanakan perkara itu, dikatakan meninggalkan semua perintah Allah dan membuat semua larangannya. Larangan yang Allah perintahkan dia buat, maksudnya kerana membuat maksiat serta meninggalkan taat memang akan dimurkai. Kerana apa? Kata Imam Haddad, kamu meninggalkan, kamu membuat maksiat serta meninggalkan taat memang akan kamu mendapat murkanya Allah Ta'ala. Jadi katanya, bagaimana boleh seorang itu berasa
dia rasa tenang juga redha atas segala benda yang dilarang daripada perintah yang Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala redha dan padahal Allah Ta'ala tidak redha atas apa yang ia telah lakukan itu. Ini maksudnya. Jadi bagaimana boleh seorang itu boleh merasa redha terhadap sesuatu yang Tuhan tiada meredakan akan perbuatan yang ia melanggar tadi itu. Ini dikatakan. Dan Allah Ta'ala berfirman, in takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum wa la yarda li ibadil kufru wa in tashkuru yardahu lakum. Jika kamu mengkufuri, maka sesungguhnya Allah Ta'ala tiada perlu akan kekufuran kamu. Kamu nak kufur, Allah Ta'ala tak perlu, tak berhajat atas kufur kamu. Malah kamu besok akan disoal tentang kenapa kamu kufur tadi kan. Dan dia tiada meredai kekufuran buat para hambanya. Dan jika kamu menyukainya, nescaya dia akan meredai akan kamu. Dan apa tadi? Sebenarnya si jahil telah merelakan buat dirinya. Sebenarnya si jahil, yakni si bodoh, telah merelakan buat dirinya dan dia menyangka bahawa dia telah meredai akan Tuhannya buat Allah Ta'ala dan rela buat dirinya sendiri amal jauh boleh bertemu dengan sesuatu situasi. Ulang balik. Sebenarnya si bodoh telah merelakan buat dirinya dan dia menyangka bahawa dia telah meredai Tuhannya, rela buat Allah Ta'ala dan rela buat diri sendiri amat jauh boleh bertemu pada suatu situasi. Alangkah indahnya apa yang dikatakan oleh Imam Ghazali dalam jawapannya terhadap pertanyaan Abu Fatah Al-Damsyiki. Rela itu, apa katanya? Rela itu hendaklah anda merelakan apa yang dibuat Allah Ta'ala dalam batin, dan hendaklah anda berbuat apa yang dapat merelakan batin, merelakan Tuhan secara zahir. Maka si hamba hendaklah mengetahui apa yang ada pada dirinya daripada sifat Allah. Maka hendaklah dia menemukannya ketika dia ditipu bala bencana. Kata Imam Ghazali, kamu nak tahu Allah bila? Apabila kamu ditipu bencana, barulah kamu boleh menghayati redha yang sebenarnya. Kalau kamu duduk senang, maka kamu tak dapat perasaan itu. Dia kata Imam Ghazali, dia katakan. Ini kata Imam Ghazali. Nak tahu kamu nak menghayati, kata Imam Ghazali tanya dia. Maka nak tahu apabila kamu ditimpa, kalau kamu redha, barulah kamu menghayati apa yang tadi katakan. Naklah kena bangkit balik, dia katakan itu. Maka jika sahabat tadi nak mengetahui apa yang ada pada dirinya daripada sepadah, maka naklah dia menemukannya ketika ia ditimpa bala bencana, didatangi atasnya kepapaan, dan ketika menderita penyakit yang keras, maka disitulah dia akan menemuinya ataupun tiada sama sekali. Maksudnya kan, kalau tidak, dia tidak dapat menghayati apa yang dikatakan redha dengan sebenar-benar redha, apa yang kamu kena tadi itu dikatakan. Maka disitulah dia akan menemui ataupun tiada sama sekali. Dan kerap sekali kita mendengar daripada anak-anak sezaman yang rendah budi, anak yang budi ketinggian yang akhlak dia kata kat sini. Apabila ditanya mereka, mengapa kamu sekali meninggalkan ketaatan? Mengapa katanya? Di soal mengapa kamu meninggalkan sembahyang rupanya, ketaatan, melakukan maksiat. Mereka akan menjawab, ini semua telah ditakdirkan oleh Tuhan. Maknanya zaman dia dah berlaku dah, dia dah terang dah kan. Zaman Imam Haddad maka dia dah terangkan begitu. Sekiranya itu kalau tanya kenapa, maka mereka kan orang yang begini, yang akhlak begini, maka dia akan menyalahkan takdir, dikatakan. Mereka akan menjawab, ini semua sudah ditakdirkan Tuhan atas diri kami. Dengan sebab itulah kami tidak melakukan perbuatan yang melanggar tadi kan. Dan kami tidak dapat mengelakkannya. Katanya lagi, kami tidak upaya nak mengelakkannya tadi kan. Maka katanya, bukankah kita ini semuanya adalah hamba-hamba yang terpaksa menerima apa yang saja? Katanya lagi, bukankah kita ini semuanya adalah hamba-hamba yang terpaksa menerima apa saja yang ditakdirkan Tuhan? Inilah dia, katanya Imam Haddad, mazhab Jabariyah, maknanya dia berpegang kepada Tuhan. Segala benda itu, maka dia kembali kepada Allah Ta'ala dengan sifat Jabariyah ini dia kata. Na'udzubillah min dzalik. Jauhkan kita daripada anak-anak kita yang bersungut apabila bertimpa dengan berlebihan pandangan atas ketentuan dari itu dikatakan. Maka inilah dia katanya, kata Imam Haddad, mazhab
dialah yang tulis. Dan orang yang menghalalkan fahaman ini salah sama seperti orang yang mengatakan dengan lisan keadaan. Itu dia. Alangkah ajaibnya bagaimana boleh terkeluar yakni protes yang seperti ini terhadap Tuhan daripada orang yang mengaku diri sebagai ulama. Beriman kata Imam Haddad, makanya hairan aku melihat orang yang cepat dia mengklaim Allah Ta'ala segala benda perbuatan kata. Makanya orang yang berfahaman Jabariyah ini dia kata ni. Ini dia katakan. Dia katakan. Dan apa lagi dia kata Imam Haddad? Dalam bagaimana seorang mukmin sanggup mengikut kaum musyrikin yang mengatakan law syaa Allah ma asyrakna wala abauna wala haramna min syai'. Jika Allah mahu niscaya kami tidak akan mensyirikkannya, demikian pula tidak datuk nenek kita, dan tidak akan kami haramkan barang sesuatu pun untuk diri kami. Tidakkah orang mukmin itu mendengar apa yang dijawab oleh Allah Ta'ala kepada mereka ketika disampaikan kepada Nabi nya kata-kata kul hal innakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'u illa dhanna wa in antum illa tahrusun. Surah Al-An'am. Katakanlah, apakah kamu mempunyai pengetahuan yang boleh kamu buktikan kepada kami? Tiada lain, kamu hanya mengikutinya sangkaan saja, dan kamu hanya mereka-rekakan saja. Ini maksudkan cuma dalam sangkaan ada bila dikatakan begini berlakunya atas tadi kan. Dan ketahuilah kata Imam Haddad pula bahawa kaum musyrikin nanti apabila kembali kepada Tuhan di hari kiamat, maka tiada jalan untuk membuat hujah yang batil ini. Maksudnya segala tadi kan dia tidak dapat nak berhujah lagi segala apa benda yang disebut tadi itu kan. Di hadapannya Allah Ta'ala dia katakan maka tiada jalan untuk membuat hujah yang batil ini di hadapan Allah Ta'ala, kerana mereka tahu ketika itu bahawa hujah itu tidak benar, kata penterjemah kitab ini. Akan tetapi mereka akan mengatakan begini sesuai dengan apa yang diceritakan oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Apa dia katakan? Rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman zalimin. Tuhan kami, nasib yang malang kami telah mengalahkan kami dan memaksa kami menjadi kaum yang tersesat. Kemudian di dalam firman yang lain pula berbunyi Rabbana afana wa khamina farji'na na'mal salihan inna muqinun. Dia kata Tuhan kami, kami telah melihat dan mendengar apa yang engkau katakan sekarang, maka kembalikanlah kami ke dunia untuk kami membuat yang baik. Sesungguhnya kami sekarang telah yakin ada yang disebutkan tadi itu. Maka bangunlah dia nak beriman, nak bertawad dan segala-galanya. Maka itu makanya hanya ucapan saja dia kata, maka tidak mungkin akan dikeluarkan, dikembalikan kepada mereka tadi. Dan susah. Jadi itu saja yang kita dapat sampaikan sikit pandangan. Jadi apa dikatakan tadi, apabila sebutkan Allah segala ketentuan tadi atasnya Allah Ta'ala, maksudnya kita sebagai dan Allah tadi dikatakan qada dan qadar terbagilah ia pada mubrah dan mu'allim. Maka yang bergantung tadi kan dengan sebab kita sedekah, dengan sebab kita berdoa, dengan sebab itu kita dianjur sangat janganlah kita kosongkan tangan kita makan daripada berdoa. Melainkan berdoalah kita sungguhnya. Pada tidak ada kata tiga itu Allah Ta'ala perkenalkan. Bukan tiga perkenalkan, sama ada Allah Ta'ala perkenalkan ataupun Allah Ta'ala alihkan daripada keburukan ke arah kebaikan tadi kan. Dengan sebab kita berdoa tadi itu. Ini dia katakan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan tadi dapat memberi manfaat kepada kita, insya-Allah kan. Amin. Dan apa lagi dia kata Imam Haddad, kita ambil sikit lagi dia kata kat sini. Maka janganlah kamu berat mengulangi doa, kata Imam Haddad dah katakan. Dan ketahuilah bahawa memohon doa itu meminta berulang-ulang tiadalah ia menyalahi akan maksud reda. Hari-hari kita bawa Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina azabannar, kita hari-hari kita berdoa. Maka jangan kamu rasa jemu mengulang-ulang akan doa tadi. Dan hendaklah ketahui bahawa memohon doa dengan memintanya berulang jadilah ia menyalahi akan maksud reda. Bahkan dia itulah dalam dikatakan reda, dan bahkan dia itulah daripada reda, dan doa itu mendekatkan dia
diri apabila diiringi dengan hakikat tauhid, yang mana dia itu juga lisan ubudiyah, sebagai kita sebagai hamba Allah Taala, jadi mengaku sebagai orang yang lemah, jadi mengharap kepada Allah Taala, jadi memohonlah sesuatu dengan baik tadi dikatakan. InsyaAllah kita akan sambung pada yang akan datang insyaAllah. Ya. Dan apa lagi? Inna doa mukhul ibadah. Dan sungguhnya doa itu adalah mukhul ibadah. Maksudnya berdoa kamu disampaikan walaupun doa yang kamu kan berulang-ulang kali kita sebutkan tadi. Ya. InsyaAllah kami terus kita dapat. Jadi saya tak biasa kena ada benda ni kan. Jadi kan. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وسعة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة من قبل وشهادة من النار. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال بحولك وقولك يا عزيز يا متعال. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله والحمد لله رب العالمين.